Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Saya Syekh Terima kasih banyak kerana anda berada di channel YouTube saya Dan terima kasih banyak jika anda telah tekan butang subscribe Kalau belum tekan butang berkenaan Tekan butang itu sekarang Jika ada video-video yang bermanfaat InsyaAllah akan ada di feed YouTube anda Sahabat-sahabat Baru-baru ni saya baca satu kenyataan media Daripada Menteri di Jabatan Perdana Menteri Hal Ehwal Agama Dr. Naim Yang mana beliau menyatakan satu perkara yang cukup penting kepada umat Islam Sebahagian orang mengetahui isu ini, Sebahagian orang tidak mengetahui isu ini. Tetapi kenyataan daripada Menteri di Agama kali ini Saya anggap ia adalah kenyataan yang cukup pantas Dan ia adalah kenyataan yang cukup bagus Jom kita baca apa yang disebutkan oleh Menteri Agama Kenyataan media Menteri di Jabatan Perdana Menteri Hal Ehwal Agama Malaysia Tidak akan berkompromi dalam isu normalisasi budaya songsang Untuk siaran segera 28 Mei 2025 Saya memandang serius laporan berkenaan penganjuran program bertemakan Pride Care, Queer Stories and Sexual Health Awareness Yang didakwa bertujuan meraihkan Pride Month Seperti yang tertular melalui platform media sosial baru-baru ini. Sebagai sebuah negara yang meletakkan Islam sebagai agama persekutuan serta berpegang kepada nilai budaya timur yang luhur, sebarang bentuk usaha yang dilihat cuba menormalisasikan gaya hidup songsang seperti LGBTQ adalah bertentangan dengan asas perlembagaan persekutuan. Undang-undang sedia ada dan dasar rasmi kerajaan. Saya ingin tegaskan bahawa kerajaan Malaysia menolak sebarang bentuk naturalisasi budaya LGBTQ secara halus atau terbuka. Tindakan penganjuran program sebegini walaupun bersifat tertutup jelas mencabar norma masyarakat serta nilai agama yang dianuti majoriti rakyat Malaysia. Saya menyarankan agar pertama pihak berkuasa termasuk PDRM segera menyiasat penganjuran program ini dan mengambil tindakan sewajarnya jika wujud sebarang pelanggaran undang-undang. Yang kedua, penganjur menghentikan serta merta sebarang aktiviti yang bercanggah dengan undang-undang negara dan nilai moral masyarakat. Ketiga, agensi-agensi agama termasuk JAKIM dan Jabatan Agama Islam Negeri bersedia memainkan peranan penguatkuasaan khususnya jika melibatkan penyertaan umat Islam. Pada masa yang sama saya menyeru kepada semua pihak untuk bersama mempertahankan struktur sosial dan moral masyarakat kita daripada sebarang anasir yang boleh merosakkan akidah, akhlak dan keharmonian negara kerajaan madani akan terus menjunjung prinsip maqasir syariah dalam tadbir urus negara demi memelihara agama, akhlak dan maruah umat. Budaya sungsang tidak akan pernah menjadi norma di bumi Malaysia. Sekian terima kasih Datuk Setia Dr. Haji Muhammad Naim Haji Mukhtar, Menteri di Jabatan Perdana Menteri Hal Ehwal Agama. Sahabat-sahabat, kenyataan yang dikeluarkan oleh Datuk Setia Dr. Haji Naim Haji Mukhtar, Menteri di Jabatan Perdana Menteri Hal Ehwal Agama mengenai penolakan yang tegas terhadap terhadap sebarang usaha menormalisasikan budaya songsang seperti LGBTQ bukan sahaja wajar tetapi ia adalah amat penting untuk dipertahankan dalam konteks realiti Malaysia sebagai negara Islam yang berdaulat dan berteras nilai budaya timur. Tak kira lah awak parti apa pun mengundi ataupun tidak mengundi anda patut bersama dengan menteri di Jabatan Perdana Menteri bahagian hal ehwal agama berkaitan tentang hal ini. Perkara 3 kurungan 1 menyebut dengan jelas bahawa Islam ialah agama bagi persekutuan yang bermaksud segala bentuk dasar segala bentuk polisi segala tindak tanduk awam perlulah menghormati prinsip-prinsip Islam sebagai kerangka asas kehidupan bermasyarakat usaha menormalisasikan LGBTQ bukan sahaja bertentangan dengan ajaran Islam bahkan juga mencemari prinsip asas perundangan negara Malaysia sahabat-sahabat LGBTQ merupakan manifestasi pelanggaran terhadap beberapa objektif utama maqasid syariah antaranya yang pertama, hifzuddin menjaga agama. LGBTQ merosakkan batasan syariat dalam perhubungan sesama manusia yang kedua, hifzun nasal menjaga keturunan. Ia menghapuskan fitrah perkahwinan dan kesinambungan keturunan. Yang, ke, yang ketiga, hifzul akal dan juga hifzul, Akh hifzul akhlak menjaga akal dan juga akhlak budaya LGBTQ ini mencetus kekeliruan identiti dan merosakkan nilai akhlak umat yang berbahaya. Sahabat-sahabat, tindakan mencegah normalisasi LGBTQ bukanlah untuk penindasan hak asasi seperti yang cuba digambarkan oleh sesetengah kumpulan. Mereka kata biarlah orang Islam sahaja yang dihalang daripada LGBTQ ataupun dihalang daripada program berkenaan. Bagi orang yang bukan Islam, biarkan mereka kerana mereka tidak terikat. Bukan sekadar itu. Bukan seperti yang digambarkan seperti itu. Tetapi ia merupakan bentuk pelindungan terhadap masyarakat umum daripada normalisasi amalan yang bertentangan dengan agama, bertentangan dengan akhlak dan bertentangan dengan budaya rakyat di Malaysia. Hak asasi tidak bermaksud membenarkan kebebasan yang menghancurkan nilai majoriti. Itu perlu difikirkan, itu perlu di take note oleh orang-orang yang duk pi kata bahawa kami orang bukan Islam, kami tak ada masalah dengan LGBTQ. Sahabat-sahabat, kita menyokong ketegasan pihak kerajaan tanpa menganjurkan sebarang kebencian. Kita tak mem membenci orang itu tetapi kita membenci perbuatan dan juga penganjuran nilai-nilai yang tidak bermoral. Masyarakat perlu diberi pendidikan, bimbingan dan juga rawatan bukan dijadikan bahan celaan. Tetapi pada masa yang sama, usaha mengangkat LGBTQ sebagai satu bentuk kebanggaan menurut sebahagian orang tidak boleh sama sekali diberikan ruang. Lalu sebahagian menganggap bahawa ini adalah pride, ini adalah satu kemegahan bagi sebahagian mereka. Kesilapan individu tidak boleh dijadikan dasar kepada kerajaan negara apatah lagi individu-individu yang sakit seperti orang-orang LGBTQ ini mereka ini tidak boleh mempengaruhi dasar-dasar negara. Kenyataan menteri yang mengajak agensi agama, pihak penguat kuasa, PDRM, seluruh rakyat Malaysia mempertahankan maruah negara daripada budaya sonsang ini perlu disambut baik oleh para pendidik dan juga ibu bapa supaya kita mendidik anak-anak kita dengan jelas terhadap fitrah-fitrah yang sonsang seperti ini. Jangan biarkan anak-anak kita pergi kepada fitrah yang sonsang. Yang kedua, media dan juga influencer tidak memberi peluang kepada promosi halus LGBTQ. Yang ketiga, NGO Islam dan masyarakat perlu menyusun program yang menyuburkan kembali fitrah manusia sahabat-sahabat akhirnya kita memberikan sokongan yang sepenuhnya terhadap kenyataan yang dikeluarkan oleh Menteri Hal Ehwal Agama ini adalah satu ketegasan yang perlu diteruskan, dimulakan dan terus diteruskan bukan hanya di atas kertas tetapi dalam tindakan undang-undang, pendidikan dan juga dasar-dasar yang bersifat kebangsaan. Kita patut memelihara mereka daripada sudut pendidikan kita. Kita patut memelihara rakyat kita daripada sudut dasar-dasar kerajaan. Budaya songsang tidak pernah akan menjadi norma di muka bumi kita. Oleh sebab itu, jom kita pertahankan bumi ini dengan ilmu, dengan adab dan dengan ketegasan yang berpaksikan kepada iman. Sahabat-sahabat, ada yang berhujah bahawa program LGBTQ seperti yang kita dengar baru-baru ini, Pride Care, Queer Stories and Sexual Health Awareness hanya untuk non-Muslim. Dia kata dekat dalam poster pun dah tulis dekat situ for non-Muslim. Tetapi hujah ini tertolak sahabat-sahabat kerana yang pertama sekali nilai songsang tak merosakkan masyarakat tanpa kira agama dia apa Islam ke Buddha ke Kristian ke Hindu ke tak kira apabila dia masukkan dengan masalah penyakit LGBTQ ni maka ia adalah masalah yang berangkai yang tak perlu dan tak boleh dibiarkan seperti mana Arab dan juga judi walaupun dibenarkan secara kawal untuk non-Muslim ia tetap tidak dianggap sebagai norma tidak diraihkan secara terbuka apatah lagi dijadikan kempen di dalam budaya Malaysia bukanlah negara liberal yang tidak ada paksi kita tetap menolak apa sahaja bentuk budaya yang membawa kepada kerosakan moral kepada masyarakat secara keseluruhan wallahu taala a'lamu bisawab sahabat saya berharap isu ini kita sama-sama sokong menteri di jabatan perdana menteri hal ehwal agama Dato' Naim supaya kita pastikan apa yang berlaku pada hari ini tidak berulang lagi tiap-tiap tahun isu yang sama berkaitan tentang LGBTQ tak pernah habis, tak pernah basi disebabkan ada sokong, ada penyokong dan sebagainya. Filem-filem masih lagi menayangkan cerita-cerita yang berunsurkan LGBTQ. Di Netflix punya banyak. Oleh sebab itu sahabat-sahabat, kita kena hati-hati dan juga ambil peranan kita terhadap isu ini. Terima kasih banyak saya ucapkan kepada Menteri Agama kerana begitu cakna dan begitu pantas dalam hal seperti ini. Wallahu ta'ala ala wa sahabat Sahabat-sahabat, kita sama-sama jaga diri kita Anak-anak kita dan juga masyarakat kita Daripada ter terbelenggu Dengan masalah pemikiran Yang bercelaru Sahabat-sahabat, sekarang ada buku Sahih Al-Bukhari Kita ada promosi, sahabat-sahabat boleh dapatkan Buku Sahih Al-Bukhari, saya letakkan Nombor telefon saya dekat bawah, sahabat, sahabat Boleh berinteraksi dengan saya, sempena Pesta buku Antarabangsa Kuala Lumpur ini Buku tu harga RM655 Sahabat-sahabat boleh dapatkan RM625 Sahaja, sahabat-sahabat, ia buku yang bagus untuk memandaikan umat dengan ilmu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.